Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Azam Fauzan . Ini liputan khas kepada saya live di luar pekalangan parlimen . Ini semua pecarum-pecarum KWSV yang menuntut pengeluaran akaun 1 ke akaun 3 fleksibel. Saudara-saudara, kita tuntut sampai dapat sampai jadi ini kaya kentang Daulat Tuanku. Daulat Tuanku. Daulat Tuanku. Daulat Tuanku. Daulat Tuanku. Ampun Tuanku. Semua patik harap diampun. Patik rakyat jelata. Hidup dalam kesempitan. Hidup dalam kesempitan. Dengan kosara hidup yang sangat tinggi. Yang sangat tinggi. Mohon perhatian. Mohon perhatian. Peduli Yang Maha Mulia. Peduli Yang Maha Mulia. Yang Diputuan Agong. Yang Diputuan Agong. Tuanku. Mana Sihati PNX. Datuk Seri Anwar Ibrahim. Waluluskan. Waluluskan. KWSV Sasa. KWSV Sasa. Demi membela. Demi membela. Nasib rakyat jelata. Nasib rakyat jelata. Daulat Tuanku. Daulat Tuanku. Daulat Tuanku. Daulat Tuanku. Daulat